Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbih Wa mansar ala nahdihi Wa bihadihi Wa istanna layumiddin Amma ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Beriman kepada Allah yang ditulis oleh Haji Abdul Hadi bin Haji Awang Iaitulah perbincangan kita masih lagi di dalam Mengenali nama-nama Allah Asma'ullah Al-Husna Sambungan pada kali ini Iaitulah perbincangan tentang Nama Allah yang ke-52 Al-Haqq Al-Haqq Yang sebenar Al-Haqq maknanya sebenar Firman Allah Ta'ala A'udzubillahiminasyaitanirrajim وردوا إلى الله مولاهم الحق Yunus 32 artinya dan mereka dikembalikan kepada Allah Tuhan yang menjadi pelindung mereka yang sebenar yang sebenar al-haq berkata al-halimi maknanya yang tiada luang untuk mengingkarinya tak ada peluang dah orang nak ingkar Allah dan lazimlah mengisbatkannya Isbat kita menetapkan kebenaran itu, hak itu bagi Allah Dan mengaku dengannya dan wujudnya Allah itu ialah yang lebih utama diiktiraf Kita mengaku kita beriman tentang kewujudan Allah Azza wa Jalla Berkata Al-Mandili Rahimahullah Maknanya yang tiada menerima ketiadaan pada azali dan pada selama-lamanya Allah Ta'ala ini dia tak terima tak ada dia pada dulu sampai ke bila-bila pun ada maka kembali ia kepada makna wajib ada Allah Ta'ala ini wajib ada berkata Hasanin Makhluf maknanya yang benar dan sabit wujudnya maka tiada menerima nafi sekali-kali atau al-haq dengan makna yang berhak diibadatkan kepadanya yang berhak disembahkan kepadanya. Itu di antara arti al-haqq. Yang ke-53 al-wakil. Al-wakil. Al-wakil yang diserahkan kepadanya segala urusan. Kita kata Allah wakil. Mana segala urusan kita ni kembali kepada Allah. Kita nak atau kita tak nak, itu semua Allah. Allah Ta'ala luluskan, jadi. Tak lulus, ah habis. Wa kafa wakila. Surah An-Nisa ayat 81. Artinya dan cukuplah Allah menjadi pelindung. Menjadi urusan menghadap dalam menghadapi urusan menghadapi musuh. Allah wakil. Allah jadi pelindung kepada kita. Kita serah ke dia. Sebabnya, kalau kita serah kepada tentera tentera boleh tidur serah kepada pengawal pengawal pun berjalan juga yang kita nak serahnya kepada siapa Allah nah ini baulah kita gagah dalam ayat yang lain allazina qalanahumun nas inna nas qad jama'u lakum fakhshawhum فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل سورة آل عمران ayat 173 Artinya Mereka juga ini yani orang-orang yang beriman ialah yang diberitahu kepada mereka oleh yang diberitahu oleh orang kepada mereka, orang cerita kepada dia dalam peperangan Ahzab bahawa orang kafir musyrik telah mengumpulkan tentera untuk memerangi kamu. Ha, puak kafir bersiap sedia nak lawan kita. Oleh itu hendaklah kamu gerun kepadanya. Maka mereka itu makin menambahkan iman pada mereka. Zadahum iman. Lagi kuat orang kafir, lagi lama, <coughs> lagi bertambah iman dia, tak takut dia. Takut apa? Allah wakil. Allah ada. Lalu mereka berkata hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah untuk menolong kami Dan dialah sebaik-baik pengurus Yang terserah kepadanya urusan kami Jadi ayat ni Kita kena baca sentiasa Dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu katanya Kana akhiru kalam Ibrahim alaihi salatu wassalam Hina ulqiyafin nar Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa qala qala wa qala nabiyukum sallallahu alaihi wasallam mislaha rawahul bukhari artinya adalah akhir kalam akhir ucapan nabi ibrahim ketika ia dicampok dalam api pawap namrus nak campak ibrahim dalam api ibrahim kata apa belum masuk dalam api hasbunallahu wa ni'mal wakil dan kata-kata ini juga kata-kata Nabi kamu sallallahu alaihi wasallam sama juga. Nabi pun bila menghadapi musuh dia kata hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kita boleh kata tak boleh kata? Boleh. Apa-apa masalah? Menghadapi masalah kesusahan, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jangan duduk bertempik, jangan duduk celaka tu celaka ni tak ada. Kita balik kepada hasbunallahu wa ni'mal wakil, balik kepada Allah. Ha, cantik kali dia punya Belajar kita ni balik kepada Allah sebagai penolong sebagai pelindung sebagai kita serahkan segala urusan kita kepada Allah Adapun maksud al-wakil itu menurut al-Halimi ialah yang diwakilkan dan diserahkan kepadanya Seperti diketahui bahawa mencipta makhluk dan segala urusannya adalah menjadi milik Allah tiada memiliki oleh sesiapa pun selain daripadanya, tak ada siapa boleh milik. Menurut makhluk, Rahimahullah, ialah yang diwakilkan kepadanya segala urusan hamba-hambanya. Dan segala apa yang memberi masalah kepada mereka, ialah yang menguruskannya menurut kehendaknya. Dan sungguhnya hambanya telah menyerahkan kepada Allah, segala urusan mereka, dan mereka bergantung di atas ihsan daripada Allah. Kerana hamba itu lemah untuk menghasilkan segala kepentingan mereka dan Allah Taala itu berkuasa di atasnya. Kita ni boleh buat tapi kuasanya sebenarnya duduk di mana? Duduk di Allah. Kita nak makan nasi pun kadang-kadang Allah letak letak berah atas dapur tak ingat tekan suih pula. Balik-balik lepas maya zuhur buka-buka air duduk tayu situ. Wei, Masya Allah, Tabarakallah. Tak makan nasi, lagi lah. Tengok. Nak kata apa? Kuasa di tangan kita. Tapi kalau Allah kata, Mu tak makan nasi lagi. Tak kecil suwi. Tak jadi. Allah Akbar. Menurut riwayat Abdullah Ibn Mubarak dari Ibn Juraij. Katanya, Al-Wakil itu makna as-shahid yang menyaksikan. Menurut Al-Mandili, ialah yang memerintah akan segala pekerjaan makhluk pada dunia ini dan pada akhirat. Allah merintah dunia dan merintah di akhirat. Dua-duanya sekali. Itu makna Al-Waqi. Nama yang ke-54. Al-Qawi. Baca beliau betul. Al-Qawi. Al-Qawi. Yang maha kuat. Allah ni di antara sifat dia. Al-Qawi maha kuat tidak ada siapa boleh mengatasinya. Artinya firman Allah Taala dulu Inna rabbaka huwal qawiyul aziz surah Hud ayat 66. Inna rabbaka huwal qawiyul aziz artinya sungguhnya Tuhanmu dialah yang maha kuat lagi maha perkasa. Allah maha kuat lagi maha perkasa, tak ada siapa yang boleh mengalahkannya. Berkata Abu Sulaiman Khattabi Rahimahullah Al-Qawi itu kadang-kadang Maknanya yang berkuasa Kerana sesiapa yang kuat Di atas sesuatu Maka dia berkuasa di atasnya Kadang-kadang maknanya yang sempurna Kekuatannya yang tidak dikuasai oleh sifat lemah Dalam semua keadaan Ada pun makhluk itu Sekalipun disebut mempunyai sifat kuat tetapi kekuatannya terbatas dalam perkara yang terbatas pula. Kuat setakat itu je lah. Kuat apa benda ya, orang makhluk. Berkata Al-Mandili pula. Al-Qawi yang sangat kuat. Yang mempunyai kadar yang sempurna. Yang menjadikan atas tiap-tiap sesuatu. Dan meniadakan ia akan dia bertepatan setuju dengan kehendaknya. Jadi Allah Taala boleh buat apa yang nak kerana dia kuat, dia qawi. Makna yang ke-55 al-matin. Al-matin. Al-matin yang teguh. Apa al-matin? Yang teguh. Permana Allah Taala إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ Surah Az-Zariyat ayat 58 Sungguhnya Allah Dia lah pemberi rezeki Yang mempunyai kekuatan lagi maha teguh Allah kuah Kaui Matin Kagah ha, kali Dia kuat lagi teguh pula Boleh tahu ya tak ada harapan lagi Tidak ada siapa yang boleh Mengatasi, boleh lawan, tak ada Berkata Al-Halimi Iaitu kekuatannya Tidak mempunyai kekurangan Sehingga terasa amat lemah dan lengah Tak ada Kita ni kuat tak ke mana pun Kalau kerja banyak, lengah juga Kerana sifat yang baru itu berlaku Pada yang lain daripada Allah Tidak berlaku bagi Allah dan kerana sifat yang berubah-ubah itu mustahil kepada Allah. Menurut satu riwayat dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu al-matin maknanya yang bersangatan perkasa. Gagah sekali. Berkata Al-Mandali, Mandili ia mempunyai kekuatan yang besar serta yang tiada dapat dilawan dan tiada kedatangan akan dia oleh kekurangan dan kecederaan itu makna al-matin yang teguh tak cedera, tak lemah, tak belaka-laka. Yang ke-56 al-wali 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 yang maha pelindung. Al-wali yang maha pelindung. Firman Allah Taala wa huwal waliyul hamid. Surah Ash-Shura ayat 28 Artinya dialah Allah Yang maha pelindung lagi maha terpuji Tak ada siapa boleh mengatasi Allah Berkata Al-Halimi Maknanya yang memiliki tadbir Allah yang mentadbirkan segala perkara Berkata Abu Sulaiman Maknanya yang menolong yakni menolong hamba-hambanya yang mukmin Kata Al-Mandili pula Yang kasih lagi yang menolong Allah Ta'ala ni maha pelindung Bila dia pelindung dia tolong Dia kasih dia membantu Allah banyaklah Mana-mana ni lebih kurang Tapi mengandungi arti darjah yang sangat tinggi Yang ke lima puluh tujuh Alhamid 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 yang maha terpuji. Firman Allah Taala, Inna Allah, eh? Huh? Inna Allah huwa Ghaniyul Hamid. Ada tertinggal huruf Inna Allah huwa. Tidak wal Ghani itu dia tak jadi gitu ayat itu. Huwa mesti huwa. Huwa al Ghaniyul Hamid. Ya. Eh? Huh? Inna allaha Baris ha tu baris atas Inna allaha Inna allaha huwa ha. Baiki baiki baris Baiki baris Yang ke lima puluh tujuh Alhamid Al-Hamid Al-Hamid Yang maha terpuji Dalihnya firman Allah Ta'ala Inna Huwal Ghaniyul Hamid Surah Luqman Ayat 26 Artinya sungguhnya Allah Dialah yang Maha kaya lagi maha terpuji Yang maha kaya Lagi maha terpuji Kata Al-Halimi rahimahullah Al-Hamid dialah yang berhak dipuji Dialah yang memula dan mengadakan Kemudian ia mengeruniakan dua nikmat yang besar Iaitu hidup dan akal Kemudian ia memelihara Dan selepas dikurniakan Diikuti pula dengan dengan mengadakan tanda-tanda yang menjadi petunjuk dan kurniaan yang banyak sehingga tiada dapat dihitung walaupun dikerahkan segala tenaga. Nah, jadi yang pertamanya Allah Taala beri kepada kita nikmat ada dulu. Setelah kita keluar atas dunia ni bukan sekadar ada dapat pula petunjuk nak ke jalan yang benar. Nah. Maka siapakah lagi yang berhak dipuji selain Allah? La abadan tidak ada. Bahkan baginya segala pujian Tiada bagi yang lain Sebagaimana juga limpah kurnia itu daripadanya Tidak daripada yang lain Orang lain itu juru ya, Juru bagi, juru holor Yang tuang pemilik sebenarnya Allah Maknanya ialah yang dipuji Yang berhak segala pujiannya Dengan segala perbuatannya Dialah yang dipuji Di masa kesenangan dan kepayahan di masa kelapangan dan kepicikan... Kepicikan mana kesusahan... Kesempitan... Itu mana picik Kerana ia maha bijaksana... Dan tiada berlaku kesilapan dan kesalahan... Pada segala perbuatannya... Oleh itu... Maka ialah yang terpuji dalam semua keadaan... Dalam semua keadaan ini siapa? Allah yang terpuji segala galanya Tidak ada yang lain... Yang ke lima puluh lapan yang ke-58 Al-Muhsi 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 Ia mengumpulkan dan dengan meliputi Al-Muhsi Ia mengumpulkan dengan meliputi Firman Allah Taala wa yaquluna ya waylatana ma dza hal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsahaha suratul kahfi 49 artinya dan mereka orang-orang yang bersalah berkata aduhai celaka kami kitab suratan apakah ini yang tidak meninggalkan yang kecil dan tidak tinggal pula yang besar melainkan ia mencatat semuanya ada belaka dalam ni masalah besar masalah tak masalah masalah tak ada sembunyi apa-apa dah semua sudah ada firman Allah taala wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin surah yasin ayat 12 Artinya dan segala sesuatu kami kumpulkan di dalam kitab besar iaitulah lauh mahfuz kami kumpul dalam kitab besar iaitu lauh mahfuz berkata al-halimi maknanya yang mengetahui akan segala kadar yang ada pada segala yang baharu sama ada yang diketahui oleh hamba-hambanya atau yang mereka tidak mengetahui seperti gerak nafas segala rezeki kadar amalan taat dan maksiat bilangan titik hujan Pasir, anak-anak batu, tumbuh-tumbuhan dan lain-lain benda yang masih ada atau yang telah tiada lagi, tak ada siapa tahu. Berkata Al-Mandili, maknanya ia meliputi akan tiada yang ada dengan jumlah dan tafsir hingga tiada tersembunyi daripadanya semuk yang kecil daripada segala semuk yang kecil dan tiada tersembunyi juga kepadanya segala satu kelakuan pun daripada segala kelakuan tidak ada yang tersembunyi Allah. Akbar. Kalau inilah sifat Allah Macam mana kita nak derhaka lagi kepada Allah Tak ada benda tersembunyi Tak ada benda terselindung Jadi kalau kita rasa kita boleh lagi sembunyi Maknanya Tak pun benar lagi kan? Yang ke lima puluh sembilan Al-Mubdi'u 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 yang mengadakan pada permulaannya daripada tiada. Allah Ta'ala yang memulakan benda yang tak ada, Allah Ta'ala mulakan. Itu yang ke-59. Yang ke-60. Al-Mu'id. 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 Yang mengadakan semula setelah tiada. Bila kita dulu tak ada langsung. Allah buat atas dunia ni ada. Lepas pada ni kita mati tak ada sekejap, kemudian diadakan semula. Itu makna muid. Ia mengadap, mengulang balik. Firman Allah Taala, "Innahu huwa yubdi'u wa yu'id." Surah Al-Buruj ayat 13. Sesungguhnya Allah yang menciptakan makhluk dari permulaannya dan menghidupkannya kembali duduk di Allah belaka. Berkata Abu Sulaiman, Allah yang memulakan manusia itu di mana dialah yang menciptanya lalu ia mengadakannya daripada tiada dan mengembalikannya hidup semula setelah dimatikan. Ha, oh, jadi jadi dia kembar dua nama ni al-mubdi wal mu'id kerana riwayat dia tu cerita dia berdekatan. Ada daripada tiada daripada memang tak ada ataupun mengulang balik adanya selepas dia tak ada sekejap. Berkata al-Mandili Allah yang menjadikan daripada ketiadaan Kepada ada Yang menjadikan sesuatu Kemudian daripada ketiadaannya ha, Dia ulang balik Yang ke-61 Al-Muhyi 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 Yang menghidupkan Allah yang menghidupkan Yang ke-62 Al-Mumit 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 Yang mematikan Firman Allah Ta'ala Kayfa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum Thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un Al-Baqarah 28 Mengapa kamu kafir kepada Allah Padahal kamu dahulunya mati Lalu Allah menghidupkan kamu Kemudian kamu dimatikan Kemudian kamu dihidupkan kembali Kemudian kepadanya kamu dikembalikan Macam mana boleh mati Berkata Al-Halimi Makna Al-Muhi itu ialah Sesungguhnya ia menjadikan hidup kepada makhluknya Dengan melakukan hidup itu kepadanya Dan makna Al-Muhi itu ialah Yang menjadikan mati kepada makhluknya dengan melakukan mati itu kepada ma kepadanya. Jadi mati itu duduk, duduk di orang itu. Berkata Abu Sulaiman, makna al-muhyi ialah yang menghidupkan air mani yang mati. Ha, jadi asalnya mati itu duduk mana? Air mani tak bergerak kat dia tu. Sembuh gitu ya. Lalu keluar dengan mempunyai roh yang menjadikannya hidup. Ialah yang menghidupkan jisim-jisim yang mati dengan mengembalikan roh kepadanya ketika dibangkitkan daripada kubur. Ialah juga yang menghidupkan hati-hati dengan cahaya makrifah, ialah yang menghidupkan bumi selepas kering kontang dengan menurunkan hujan dan menumbuhkan rezeki. Rezeki itu tanaman. Dan makna al-mumi itu ialah yang mematikan segala yang hidup dan melemahkan kekuatan orang-orang yang kuat dan sihat dengan berlaku mati kepadanya. Mati tu jadi lemah. Nama yang ke-63 Al-Hayyu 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 Firman Allah Ta'ala Huwa Al-Hayyu La ilaha illahu hu Fadu'uhu Mukhlisina lahuddin Alhamdulillahi Rabbil bil alamin Surah Al-Mu'min ayat 65 Artinya dialah yang hidup kekal tiada tuhan melainkan dia maka sembahlah kamu akan dia dengan memurnikan ibadah kepadanya Berkata Syekh Makhluf maknanya yang bersifat dengan hidup semata-mata yang tiada permulaan bagi hidupnya dan tiada kesudahan Berkata Al-Mandili Maknanya yang punya hidup yang tiada mati selamanya Jadi Allah Ta'ala hai yang hidup Tak habis-habislah Tidak ada kematian, tak ada tarikh Nama 64 Al-Qayyum Al-Qayyum Yang berdiri menguruskan makhluk Firman Allah Ta'ala Allah la ilaha illa huwal hayyul Al-Baqarah 255 Artinya Allah tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan dia yang hidup kekal lagi terus-menerus menguruskan segala makhluknya Al-Qayyum terus-menerus menguruskan makhluknya berkata Al-Halimi Al-Qayyum itu maknanya berdiri terus-menerus mentadbir tiap-tiap sesuatu daripada makhluknya menurut kehendaknya. Tak ada siapa yang boleh bantah, tak ada siapa yang boleh sekat. Berkata Al-Khattabi, Al-Qayyum itu maknanya berdiri terus-menerus mentadbir. Dan disebut juga dengan memelihara tiap-tiap sesuatu. pelihara tiap sesuatu ha, tiap -tiap suatu, itu juga. Berkata Al-Imamul Baihaqi rahimahullah Aku pernah melihat dalam kitab tafsir Uyunut Tafasir kalang karangan Ismail Ad-Darir Uyun At-Tafasil ta Karangan Ismail Ad-Darir ad Al-Qayyum itu maknanya tidak tidur Al-Qayyum artinya tidak tidur Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma di antaranya sebesar-besar nama Tuhan ialah Al-Qayyum. Yang ke-65 Al-Wajid. Al-Wajid. Al-Wajid yang mendapat akan tiap-tiap yang dia kehendakinya. Al-Wajid yang mendapat tiap-tiap yang dia kehendaki jadi belaka. Itu Allah. Tidak ada lafaz yang sahih menyebut nama ini dalam Al-Quran tetapi disebut dalam hadis dan menjadi ijma' bahawa Al-Wajib itu termasuk dalam Asma'ul Husna walau bagaimanapun dalam ada dalam Al-Quran ayat yang beri makna kepada Al-Wajib ada ayat makna tapi soreh tidak ada di antaranya firman Allah Ta'ala Wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka aila fa'auna Surah Ad-Duha ayat 7 dan 8 Artinya dan Allah mendapati mu sebagai seorang yang kebingungan tak tahu nak pergi ke mana tak tahu nak pilih yang mana lalu Allah memberi petunjuk dan mendapati kamu sebagai seorang yang kekurangan lalu Allah memberi kecukupan. Nampak tak cukup, Allah Taala yang beri. Berkata Al-Halimi, maknanya ialah yang tidak sesak daripadanya sesuatu pun dan tidak luput daripadanya sesuatu pun tak ada. Kata Al-Khattabi pula meriwayatkan bahawa ada di kalangan ulama yang menyatakan makna al-wajib itu ialah yang kaya lagi tiada berhajat. Al-wajib yang kaya yang tidak berhajat. Itu di antara nama-nama yang disebut. Yang ke-66. Al-Majid. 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 Yang besar kemuliaan. Lagi luas kemudahan. Besar kemuliaan. Luas kemudahan. Apa yang kita nak lagi? Nama ini tidak disebut dalam Al-Quran. Berkata Syekh Hasani Makhluf maknanya seperti al-Majid iaitu mempunyai kemuliaan dan kemudahan yang sempurna Al-Majidu menguatkan makna Al-Wajid. Nah, jadi ada nama-nama yang -nama, tak ada dalam Quran. Yang ke 67 Al-Wahid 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 yang Maha Esa. Firman Allah Taala Wa ilahukum kum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim Surah Al-Baqarah ayat 163 Artinya dan Tuhanmu ialah Tuhan yang Maha Esa tidak ada tuhan melainkan dia yang Maha pemurah lagi Maha penyayang Al-Wahid naknya Al-Wahid yang Maha Esa Berkata Al-Halimi Al-Wahid itu mengandungi beberapa makna Yang pertama Bahawasanya tiada yang qadim Yang sedia lain daripada Allah Dan tiada Tuhan yang lain daripadanya Maka ia maha asa Tiada baginya sekutu sehingga berlakunya berbilang Dan terbatal asanya Makna yang kedua Bahawasanya zaknya Zak yang tidak harus berbilang Dengan yang lain maknanya ia bukannya jauhar benda dan bukannya 'arad sifat yang berdiri dengan yang lain yang ketiga makna al-wahid itu ialah al-qadim yang sedia ha jadi ada tiga makna tiada tak ti, tidak ada qadim ana dia sedia kala tidak ada yang qadim selain daripada Allah zatnya tidak harus berbilang dengan yang lain dengan makna al-qadim dengan makna yang sedia Berkata Syekh Hasanin Maknanya Al-Wahid itu ialah yang tiada dua Tidak ada bilangan Pada wujudnya Maka ialah yang esa pada zatnya Esa pada sifat-sifatnya Al-Fa'alnya Segala perbuatannya Pada uluhiyahnya Pada rububiyahnya Uluhiyah kita tahu dah Ketuhanannya Rububiyah pada ketuhanannya pada sedianya dan pada kekalnya pada mencipta dan mentadbirnya tiada sekutu baginya pada semua perkara yang tersebut tiada tadi tiada sekutu baginya pada semua perkara yang tersebut nama yang ke-68 as-samad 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 yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Segala benda ni bergantung kepada Allah. Ah, firman Allah Taala, "Qul huwallahu ahad. Allahus samad." Surah Al-Ikhlas ayat 2. Artinya Allah tiada tuhan Allah artinya Allah adalah Tuhan yang bergantung kepadanya segala sesuatu. Segala benda ini bergantung dengan Allah. Berkata Al-Halimi, maknanya al-maksud bil hawaij. Yang dikhasatkan segala hajat dengan bergantung padanya. Bila kita ada hajat, kita kembali kepada Allah. Dikatakan juga dengan makna yang berhak dikasatkan kepadanya. Allah sahaja yang boleh kita kasatkan nak buat benda-benda. Kemudian tiada terbatal berhaknya dengan perkara ini dan tiada hilang sifatnya dengan perginya orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dan sesat jalan tak kisah orang, -orang gi kau orang, orang lawan kau orang, orang apa kau Allah Taala manusia kena bergantung pada dia diriwayatkan daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya as-samad itu ialah Tuhan yang besar kemuliaannya diriwayatkan dari as-suddi tak bagi nama nama orang. As-Suddi katanya iaitu yang dikasatkan kepadanya pada memohon perkara-perkara yang disukai yang digemari dan meminta pertolongan daripadanya ketika menghadapi kesusahan. Diwayatkan dari Al-Husain Ibnu Al-Fadl. Katanya, As-Samad itu maknanya yang membuat apa yang ia kehendaki dan menghukum apa yang kehendaki. Ha dengan perbuatan dengan hukuman pula. Tiada yang menolak pada ketetapannya dan tiada yang menghalang pada kodanya. Tak sebesar sahaja mana pun, tak ada nak halang hak Allah. Kalau orang kata dia ni kuat, tak ada kuat lah. Setakat tu jadi ya ada. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ialah yang maha besar tiada mengatasinya sesuatu pun tak ada siapa boleh atasi yang ke-69 Al-Qadir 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 Yang berkuasa Amanah Al-Qadir Allah yang berkuasa Yang ke-70 Al-Muqtadir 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 Yang maha berkuasa Allah berkuasa, maha berkuasa Firman Allah Ta'ala Alaysa zalika biqadirin ala an al Surah Al-Qiyamah ayat 40 Artinya bukankah Allah yang berbuat demikian berkuasa pula menghidupkan orang-orang yang mati? Sah. Dan permannya lagi, wa kana Allahu ala kulli shay'in Muqtadira Surah Al-Kahfi ayat 45 Artinya Dan Allah Adalah Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu Berkata Al-Halimi pula Al-Qadir itu maknanya Tidak melemahkannya oleh sesuatu pun Tak ada benda yang boleh lemahkan Bahkan berterusan apa yang ia kehendaki Menurut apa yang ia kehendaki Dia nak apa jadi belakang kerana segala af'alnya telah zahir Dan tiada zahir perbuatan cara pilihannya Melainkan dari yang berkuasa Yang tidak lemah Sebagaimana tidak zahirnya perbuatan itu Melainkan dari yang hidup lagi yang mengetahui Ada pun Al-Muqtadi Nurul Al-Halimi Maknanya yang menzahirkan kudratnya Dengan ia membuat apa yang ia berkuasa ke atasnya dan sungguhnya demikian itu berlaku menurut keputusannya Sekalipun ia berkuasa atas tiada sesuatu yang sangat banyak Tetapi ada juga yang tidak menciptanya Kalau ia kehendak mendaki nasihat ia menciptanya Allah Ta'ala nak tak buat tak buat Kalau dia nak boleh buat tak boleh buat Boleh Itu dia dipanggil Allah Oleh itu Maka berhaklah ia dinamakan Al-Muqtadir Muqtadir, nah, Muqtadir maknanya yang berkuasa Yang maha berkuasa Berkata Abu Sulaiman Makna Al-Muqtadir itu ialah yang sempurna Kadarnya Yang tidak tertegak oleh sesuatu pun Dan tidak terhalang oleh Mana-mana kekuatan dan halangan Tidak ada siapa yang boleh halang Tidak ada siapa yang boleh kerak Yang ke-71 Al-Muqaddim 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 yang mendahulukan Al-Muqaddim yang mendahulukan Yang kemudian uh, Yang ke-72 Al-Mu'akhir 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 Yang mengkamudiankan Allah boleh nak dulu siapa-siapa Dia boleh nak lewat siapa-siapa Itu hak dia Kedua-dua okay, nama ini tidak disebut dengan lafaz yang sahih dalam Al-Quran. Tetapi ada ayat yang beri maknanya itu di antaranya firman Allah Taala wa qad qaddamtu ilaikum bil waid Surah Qaf ayat 28 artinya dan padahal sungguhnya Allah telah dahulu telah memberikan ancaman kepada kamu Tuhan bagi dah mu tak Firman Allah Taala wa manu akhiruhu illa li ajalin ma'dud Surah Hud ayat 14 Dan tiadalah kami mengkemudiankan Mengundurkan Melainkan sampai waktu yang tertentu Firman Allah Ta'ala Wa laqad alimna mustaqdimina minkum Wa laqad alimna Surah Al-Hijri 24 dan sungguhnya kami telah mengetahui orang-orang yang terdahulu daripada kamu dan sungguhnya kami telah mengetahui orang-orang yang terkemudian daripada kamu yang menjadikan mereka orang yang terdahulu dan ada pula orang yang terkemudian ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuah pilih umat Nabi Nuh dulu pada umat kita. Nak kata apa? Kita yang tamu kita yang kemudian sekali. Di antara doa yang dibaca selepas tasyahud dan sebelum salam. Baca tak baca kita doa ni? Baca. Ha, kalau tak baca berat ni, kena baca doa ni. Ha? Baca ke tidak? Baca kan? Ha, ikut semua baca. Allahumma gufirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa ant rawahu muslim wa abu awana artinya ya allah ampunilah aku akan apa yang aku kemukakan dahulu apa yang aku kemudiankan apa yang aku sembunyikan apa yang aku nyatakan apa yang aku melampaui batas dan apa yang engkau lebih mengetahui dari aku tentangnya engkaulah tuhan yang mendahulukan sesuatu dan yang mengkemudiakan anak sini al muqaddimu al muakhir duduk di ayat ni tiada tuhan yang berhak yang sebenar melainkan Allah engkau berkata al halimi al muqaddim itu maknanya yang memberi ketinggian ketinggian martabat ha ni bagi martabat tinggi dan al muakhir itu ialah yang menolak turun dari ketinggian martabat itu ada orang yang duduk bawah naik atas tak lama dari atas turun ke turun ke bawah Biasa gitu tu Berkata Abu Sulaiman Maknanya Yang meletakkan sesuatu pada tempatnya Ia mendahulukan Sesiapa yang ia kendaki Dan mengkemudiankan Sesiapa yang ia kendaki Menentukan kadar takdir Sebelum ia menciptakan makhluk Ia mendahulukan Sesiapa yang ia kasih Di kalangan awliya'nya Wali-walinya Lebih dari yang lain Dari kalangan hamba-hambanya ia mengingatkan makhluknya setengah daripadanya Mengatasi yang lain dengan beberapa darjat Allah Ta'ala mengangkatkan makhluknya Setengah daripadanya mengatasi yang lain dengan beberapa darjat Allah mendahulukan sesiapa yang kehendaki dengan memberi taufik Ke arah mertabak yang ditujui Oleh orang-orang yang terdahulu Dan mengkemudiankan akan sesiapa yang ia kehendaki Daripada mertabaknya Dengan menurunkannya yang ke-73 Al-awwal Al-awwalu Al-awwalu Yang tiada permulaan baginya Allah tidak ada permulaan baginya Yang ke-74 Al-akhiru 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 Yang tiada kesudahan bagi adanya Tak ada sudah Firman Allah Ta'ala Huwal awal wal akhir Surah Al-Hadid ayat 3 Artinya dialah yang awal dan yang akhir Tuhan yang awal, Tuhan yang akhir Sabda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tengok ni doa ni Kalau boleh baca doa ni, baca Tak boleh baca, belajar biar boleh baca ha, Barulah kita rasa Sedap, sebab doa-doa ni Asma'ul Husna ni doa yang hebat belakang ni Tak ada siapa kata tak hebat اللهم انت الاول فليس قبلك شيء وانت الاخر فليس بعدك شيء وانت الظاهر فليس فوقك شيء وانت الباطن فليس دونك شيء Rawahu Muslim. Artinya wahai Tuhanku, engkaulah yang yang awal tiada dahulu daripada mu sesuatu pun. Engkaulah yang akhir tiada kamu dan daripada mu sesuatu pun. Engkaulah yang zahir tiada sesuatu di atas mu sesuatu pun. Dan engkaulah yang batin tiada yang lain daripada mu sesuatu pun. Berkata Al Halimi, Al Awalu itu tiada dahulu baginya dan al akhiru itu tiada kemudian baginya Ya, ini tiada permulaan dan tiada kesudahan. Yang ke-75 az-zahiru az-zahiru artinya yang zahir. Jadi kita beri setakat itu dulu. Insya-Allah kita akan sambung lagi nama Allah yang ke-76 sehingga ke-99 insya-Allah. Subhanakallahu alhamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa alamin